Lebih 100,000 penganut Hindu dan pelancong asing banjiri kuil Sri Subrahmania Batu Cave bagi sambutan Hari Taipusam. Kehadiran pelancong asing memberikan impak positif kepada industri pelancongan negara selain menggambarkan kepelbagaian budaya di negara ini. Kita ikuti laporan bersama wartawan Mohan Chinasami di Batu Cave. Mohan, teruskan. Baik, terima kasih rakan penyampai di studio dan salam satu Malaysia. Ketika ini saya berada di Kuil Sri Subrahmania Batu Cave bagi sambutan Taipusam. Dan di sini mungkin saya boleh berkongsikan kepada anda definisi Taipusam, iaitu yang mendapat nama daripada nama bulan Tai dan nama bulan bintang Pusam, yang merupakan perayaan yang disambut oleh mereka yang beragama Hindu di seluruh dunia bagi menghormati Dewa Hindu, Dewa Murugan. Dan tidak sekadar itu, perayaan yang bermula ini pun disambut secara besar-besaran di negara kita, iaitu di Kuil Sri Subrahmania mana yang bertukar Selayang Selangor yang ketika saya berada di sini, dan selain Perak dan juga Pulau Pinang. Dan kavadi atau pal kuda atau susu yang akan dijunjung oleh penganut Hindu akan menaiki 272 anak tangga seperti anda dapat lihat di belakang saya ketika ini bagi persembahkan kepada Dewa Murugan di dalam gua. Dan yang juga dianggap sebagai kepercayaan masyarakat Hindu dalam menebus dosa atau menunaikan nazar mereka. Dan antara upacara tersebut yang menarik perhatian, boleh dikatakan ribuan pelancong asing, terdapat juga lokasi-lokasi yang menarik di Batu Cave selain daripada lebih 200 gerai-gerai kecil disediakan. Dan gerai-gerai tersebut bukan sahaja menyediakan makanan atau minuman sahaja, mereka juga turut menyediakan pelbagai jenis perkhidmatan kepada masyarakat, antaranya lah bantuan guaman percuma selain daripada bantuan-bantuan kebajikan. Dan antara yang menarik ialah patung emas Dewa Murugan yang anda dapat lihat di belakang saya, iaitu yang setinggi 140 meter yang telah dilancarkan pada tahun 2006, juga menarik perhatian pelancong-pelancong yang datang ke sini. Dan selain patung emas tersebut, terdapat tiga jenis gua di sini, iaitu Gua Galeri Seni, Gua Ramayanan dan Gua Museum, yang dijadikan sebagai pameran dan juga salah sewa Dewa Murugan bagi tetamuan pelancong. Dan selain itu, daripada aspek keselamatan juga, saya difahamkan lebih 3,000 anggota polis bersama dengan anggota tentera turut ditempatkan di seluruh lokasi di kawasan kuil ini bagi menjaga keselamatan kepada penganut-penganut dan juga pelancong yang hadir ke upacara Taipusam ini. Jadi sekian saja laporan saya daripada Batu Cave. Kita kembali bersama rakan penyampai ini yang akan sebut, silakan.